Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sudi dengarkan cerita-cerita yang Abang sampaikan. Yang semua cerita ni bukanlah cerita Abang, tapi cerita yang orang dibagi kepada Abang. Kurang-kurang dia kata bila Abang ceritakan, dapatlah pengajaran untuk Abang dan juga untuk semua. Jadi hari ni Abang nak sampaikan 3 cerita dan ketiga-tiga cerita ni belum pernah lagi terdengar di mana-mana. Pelik kan? Dan malam semalam abang tengok cerita KKN di Desa Penari. Satu cerita Indonesia. Ceritanya tak seram sangat. Sebab hantunya tak seram lah. Seram juga hantunya, yang berbulu-bulu tu seram lah. Cumanya cerita tu berdasarkan kisah benar. Bila abang tengok cerita tu, abang teringat cerita-cerita yang pernah abang dapat, yang semuanya daripada pengalaman yang betul-betul terjadi. Indonesia dah buat filem untuk KKN Desa Penari. Jadi abang macam berharap yang cerita-cerita pengalaman orang yang abang dapat ni tolonglah jadikan filem. Sedap apa jadikan filem. Best juga kan. Dan tiba-tiba kan abang terfikir satu idea tau. Bukanlah untuk mencari keuntungan, tak. Abang terfikir abang nak buat tour. Pelik bunyinya. Abang nak buat tour, nak jemput siapa-siapa bila abang dah terkenal nantilah dah, bila subscriber abang dah juta-juta macam tu, abang nak invite, bahasa Inggeris pula, menjemput siapa-siapa yang nak datang kat rumah abang. Tengok dekat mana abang cerita, tengok penampakan yang pernah abang nampak sekitar rumah ni. Kurang-kurang sambil-sambil tu penonton boleh rasa apa yang abang rasa, apa yang abang alami. Mana bilik air yang bunyi berdegang tiba-tiba dalam cerita Cindai, lagu Cindai kan, abang pernah cerita dulu, tiba-tiba bilik airnya bunyi macam ada benda jatuh, lepas tu bunyi pintu terbuka. Jadi bolehlah orang datang melawat rumah abang. Inilah tempat abang cerita, inilah tempatnya kalau budak melintas tak ada muka tu semua. Nanti boleh ceritakan. Bukan apa saja, nak berkongsi pengalaman. Jadi jom kita teruskan dengan cerita yang pertama. Cerita yang pertama disampaikan oleh seorang budak perempuan. Abang letakkan nama dia sebagai Mon. Berlaku pada tahun 1998. Abang tergelak Mon tu nama kawan baik abang. Nama dia sebenarnya Munirah, tapi kita orang panggil Mon. Jadi berlaku pada 1998 dekat Besut, Terengganu. Kisahnya macam ni. 1998 pada waktu tu keluarga Mon ada mak, ayah, abang, kakak dan juga dia. Senang cerita, satu keluarga tu lebih kurang ada 5 orang lah. Jadi keluarga diorang ni bukanlah keluarga yang senang sangat. Sebabnya pada tahun tu tiba-tiba dekat surat khabar ada jual rumah lelong. Harganya RM35,000. Rumah teres 2 tingkat 4 bilik dengan harga RM35,000. Jadi bila bapak dia dapat tengok iklan tu, tak tangguh-tangguh, terus buat perjanjian, setuju nak beli, siap bayar lagi duit. Murah, RM35,000. Tapi selalunya rumah murah-murah ni lah yang ada cerita sebaliknya. Itu jugalah yang terjadi dekat Mon dan keluarga. Jadi bila bapak dia dah beli rumah tu, diorang sekeluarga sangat happy. Sebab rumah tu memang tak banyak kerosakan. Walaupun rumah tu rumah second hand, maksudnya rumah beli atas orang, atas bank, tapi kerosakannya tak banyak. Jadi bapak dia gunakan duit baki yang ada tu untuk buat renovation rumah tu. Ia tambah awning, ia betulkan pintu, buat cat belang-belang, macam tu lah, maksudnya dicantikkan rumah tu lah. Jadi bila Mon dan sekeluarga pindah kat rumah tu, tak nampak dah rumah tu macam rumah second hand. Nampak macam rumah tu brand new, baru punya rumah, bau cat menusuk hidung lagi. Jadi diorang pun pindah dalam rumah tu dengan keadaan yang sangat bersyukur. Dan bila pindah kat dalam rumah tu, ada benda yang pelik. Banyak jiran-jiran yang datang dan buat muka macam, kau pindah kat sini,
Kenapa kau pindah kat sini? Mula dah tanya soalan-soalan cepumas-cepumas. Lepas tu mak kepada Mon ni pun ceritalah rumah ni jual murah 35,000. Mana nak dapat kat Besut, dia kata. Pada waktu tu 1998 memang rugilah kalau tak beli. Jadi bukan seorang jiran yang tanya, ada lebih kurang 3-4 orang jiran yang tanya. Tapi bila mak Mon tanya, apa ada cerita seram ke kat rumah ni? Tak ada. Baik punya cerita, dia kata. Rumah ni semua dulu bekas imam duduk. Itu abang tambah lah. Dia kata mak dia kata tak adalah dapat cerita-cerita negatif. Tapi mula-mula duduk rumah tu, Mon dah rasa macam ada benda yang tak kena. Peristiwa pertama yang Mon rasa, bukan Mon aja, Mon adik-beradik dia, abang dan kakak dia semua rasa, iaitu tiba-tiba senang ada bau busuk kat rumah. Tiba-tiba je dekat dapur bau busuk, tapi cari-cari tak ada. Tiba-tiba dekat ruang tamu bau busuk, cari-cari tak ada. Tapi bila tanya dengan mak ayah dia, mak dengan ayah bau busuk tak kadang-kadang? Mak ayah dia cakap bagi jawapan senangnya, bau cat tu. Rumah ni kan bau cat. Cat kan kalau kena hujan, air hujan kat luar ataupun panas kat luar, memang sedang naik bau. Jadi bau tu lah agaknya yang kau ingat bau busuk. Mon kata dia bukanlah budak kecil nak tipu. Dia tahu bau tu bukan bau cat, tapi disebabkan mak ayah dia dah yakinkan macam tu, dan dia pun tak naklah melawan mak ayah dia. Dia kata boleh je lah, memanglah kot bau cat. Tapi ada ada beberapa peristiwa berkaitan dengan bilik air dalam bilik Mon. Nak jadi cerita, bilik Mon ni, Mon tinggal dengan kakak dia. Lepas tu sebelah bilik Mon tu adalah bilik abang dia. Dan dua-dua bilik ni berkongsi satu bilik air. Dengan kata lain, dua-dua bilik boleh guna bilik air yang sama. Tapi cerita seramnya, bila setiap malam Mon dengar bunyi air menitik laju. Bukan menitik laju. Bunyi air keluar daripada pipe tu macam seolah-olah macam orang guna. Macam ada orang dalam bilik air. Mula-mula Mon ingat pipe rosak ataupun adalah tikus tersumbat ke dalam pipe tu. Jadi dia pergilah masuk bilik air tu, dia cek. Memang air pipe tu terbuka. Air pipe yang dekat dengan tandas tu. Bukan yang dekat sinki tu. Yang dekat tandas yang selalu digunakan untuk istinja tu kan. Untuk membersih-bersihkan diri tu. Dia kata air dekat situ terbuka. Pelik gila. Dia dah tutup, tak nampak pun macam ada loose ke apa benda ke. Elok je pipe tu. Tapi yang dia lebih pelik lagi, keseluruhan lantai bilik air tu basah. Macam seolah-olah ada orang guna. Jadi esok paginya, lepas tutup bilik air tu, dia tidur. Lepas tu besok pagi ni tanya dengan kakak dia, "Kak, pernah tak jadi akak dengar bunyi air tengah malam, air terbuka, pipe air terbuka?" Akak dia kata, "Alah, tu semua jiran tu. Engkau yang berangan-berangan. Rumah macam ni dah bagus, ayah dah buat renovation, kau banyaklah pula bunyi air pipe." Dah itu jiran tu semua tu. Jadi bila dengar macam tu, Mon kata macam mungkinlah jiran kot. Jadi Mon pun buat tak tahu je lah. Tapi kisah pertama disusuli dengan kisah kedua, iaitu tiba-tiba satu malam Mon terbangun bila dia dengar ada orang dalam bilik air. Dia ingat kakak dia. Dia tengok dekat katil, kakak dia ada tengah berdengkur, cantik je. Jadi dia kata mungkinlah abang dia. Jadi dia pun buat tak tahulah, dia tidur macam biasa. Tapi besok pagi bila dia tanya dengan abang dia, "Bang, kenapa abang mandi pukul tengah malam?" Abang dia kata, "Ngigau ke kau? Aku tak pernah mandi tengah malam. Sejuk aku kot. Paling teruk pun aku mandi pukul 12 tengah malam. Pukul 3, 4 pagi tak adalah aku nak bangun tengah malam mandi," dia kata. Jadi Mon kata dia salah dengar ke? Dia cakap lah dengan kakak dia. Kakak dia bantai jiran sebelah, Dek Mon, jiran sebelah engkau tu yang selalu banyak berangan-angan ada hantu. Dia kata, "Tak ada hantu kat rumah ni. Rumah ni aman-aman je." Tapi sebenarnya kau nak tahu tak? Sepanjang apa yang Mon cerita tu, si kakak dengan si abang pun alami benda yang sama. Tapi diorang ni pakat-pakat tak nak cerita kat Mon. Sebab dia kata dia takut Mon ni jadi takut. Sebab Mon ni adik bongsu. Okey, tak apalah. Mon pun bila dengar, dia pun tak tahu kakak dengan abang dia tahu. Jadi dia pun buat tak tahulah. Okey, dah bagi alasan macam tu. Dan satu hari diorang ni pergi bercuti ke tempat yang jauh dalam 3-4 hari. Lepas tu balik ke rumah tu. Bila balik ke rumah tu, benda pertama yang Mon cek adalah bilik air. Memang betul seperti jangkaan Mon. Bilik air, keseluruhan bilik air tu basah dan
kuantiti air dekat dalam baldi pun berkurang. Lepas tu ada tanda-tanda seperti digunakan. Jadi kali ni Mon cakap dengan bapa, mak, abang, akak dia, keempat-empat orang ni dah tak boleh nak bagi alasan apa lagi dah. Redha je lah. Jadi mak dia cakap mungkinlah ada orang alam sebelah tumpang mandi kat bilik air korang ni. Mungkin bilik air korang ni kot cantik benar kan, dia kata. Jadi bila dengar macam tu, Mon kata macam, oh mungkin juga. Jadi peristiwa tu menjadikan satu keluarga ni jadi rasa takut tau sebenarnya. Muka kakak dia dah cuak, abang dia dah cuak, akak dia, mak bapak dia pun dah cuak. Tapi peristiwa terakhir ni yang menyebabkan keluarga ni cari jawapan apa rahsia dekat rumah ni. Iaitu pada satu hari, diorang ni balik daripada membeli belah, makan-makan malam dekat luar. Bila balik, buka je pintu, dengar dekat tingkat atas, iaitu bilik air abang dengan kakak Mon, dengan bilik air Mon lah tu, dengar orang mandi. Memang semua orang dengar, mak bapak dia semua dengar. Waktu tu masing-masing berpelukan satu sama lain. Jadi diorang pun naiklah tingkat atas perlahan-lahan tanpa buka lampu. Dan bila diorang sampai kat tingkat atas, memang dengar ada orang mandi. Jadi nak tak nak, diorang pun rempuh bilik air tu. Bilik air tu gelap. Tapi bila buka lampu, memang belantai semua basah. Dan ada kesan-kesan orang mandi, macam ada orang usik sabun, usik sempu macam tu. Jadi malam tu juga diorang ni sekeluarga cabut daripada rumah tu, pergi ke rumah saudara mara yang terdekat, tidur kat sana. Jadi sepanjang diorang tidur dekat rumah saudara mara tu, emak dengan ayah Mon ni merayau di kawasan kejiranan diorang, tanya dengan jiran-jiran. Kebanyakan jiran kata rumah tu clean and clear, tak ada apa benda peristiwa yang menakutkan berlaku sebelum ni. Tapi ada satu jiran yang dekat jalan paling hujung, rumah paling hujung sekali, dia beritahu sebenarnya orang taman ni dah berpakat-pakat tak nak beritahu cerita sebenar rumah tu. Jadi dia ceritakan, rupanya dulu rumah tu yang duduk sepasang suami isteri, dua-dua tu dah kira dah tua lah. Dan dia, orang tua lelaki bini dua orang ni memang jarang keluar rumah. Jadi dalam satu minggu tu diorang tak nampak orang tua ni keluar. Tiba-tiba bau busuk aja. Dan diorang buat report polis. Bila pihak bomber datang, buka rumah tu, rupanya sepasang suami isteri tu dah meninggal. Dan meninggal dalam rumah tu. Bila mak bapak Mon dengar cerita macam ni, memang tak tangguh-tangguh lah. Bapak Mon cari orang cerdik pandai pagar rumah tu. Maksud pagar kat sini, kalau yang penonton bukan Islam, adalah kita bacakan ayat Al-Quran di sekitar rumah. Ada kadang-kadang diorang taburkan garam, kadang-kadang diorang siram air di sekitar rumah, dengan tujuan untuk menghalau benda-benda yang jin-jin yang duduk dekat rumah tu untuk keluar daripada situ. Jadi bapak dia pun pagarlah rumah. Dan sejak diorang pagar rumah, tak ada lagi peristiwa-peristiwa yang menakutkan. Tapi sampai sekarang Mon duduk rumah tu. Mon dah kahwin sekarang ni, jadi dia duduk luar lah. Cumanya sampai ke sudah, dia tak tahu apa kaitan bilik air berbunyi dan ada orang guna dengan cerita sepasang suami isteri itu meninggal. Dan yang paling dia nak tahu sangat, kat mana sebenarnya kedudukan jenazah waktu pihak bomber jumpa. Mungkin dekat ruang tamu, kat dapur, mungkin dekat bilik Mon sendiri. Itu yang Mon tak tahu sampai sekarang. Cerita yang kedua ni disampaikan oleh seorang wanita. Berlaku pada tahun 2007, tapi abang gunakan namanya iaitu Yaya. Tahun 2007 menjadi tahun yang paling gemilang buat Yaya sebab akhirnya dia berkahwin dengan pilihan hati. Dia berkenalan dengan suami dia melalui media sosial. Dan suami dia bekerja sebagai seorang pemandu trailer, pemandu lori yang besar tu kan. Jadi dia kata dia tak kisah suami dia kerja apa pun, asalkan suami dia ni bertanggungjawab terhadap isteri dia. Cuma dalam tanggungjawab tu ada satu benda yang dia tak berkenan sangat dengan suami dia ni. Dia kata setiap kali dia balik ke kampung suami dia yang terletak dekat Jengka, dekat Felda Jengka, tak Jengka berapa pun tak tahulah. Dia kata tak akan tidur. Balik pagi, petang balik semula ke rumah dia orang.
Dan kalau tidur, memang tak pernah tidur lah dia kata. Dekat rumah mak mentua dia dengan bapak mentua dia ni, iaitu rumah suami dia ni, tak pernah tidur. Main cecah-cecah je balik. Tapi yang dia peliknya, mak bapak mentua dia pun tak adalah marah. Kalau setengah bapak dengan mak mentua kan, kalau menantu tak tidur rumah kan, tak sedap lah kan. Mestilah dia kata, sampai hati tak tidur rumah abah, macam tu lah lebih kurang. Tapi yang keluarga suami dia ni memang kalau boleh disuruh balik, jangan tidur rumah ni. Jadi itu yang jadi persoalan. Lama-lama dia punya persoalan tu melekat kat kepala, sampai kan dia tanya dengan suami ni. Yaya ni tanya dengan suami dia, kenapa abang sebenarnya tak nak tidur kampung ni? Dia kata masa tu dalam 2007 belum raya lagi. Nanti kalau raya pun kita kena balik kampung duduk rumah abang juga. Dia kata kena tidur juga. Jadi sebelum tu teringin-teringin lah saya nak tidur dekat rumah abang. Suami dia bagi jawapan senang je. Belum bersedia, awak belum sedia. Kalau awak dah bersedia, nanti saya akan bawa tidur. Bertunggu tangga lah dengan mak saya, dia kata. Tapi dia kata kenapa tidak sekarang? Jadi dia pun macam berbela-bela lah. Dia kata bela, kenapalah suami dia tak kasih. Tapi selepas beberapa bulan, lebih kurang 7 bulan dia orang kahwin, akhirnya suami dia bawa lah si Yaya ni balik kampung, kampung yang dekat Jengka ni. Dan suami dia cakap kita tidur rumah mak 2 hari. Jadi bila Yaya dengar ni, seronok lah kan. Menantu mana yang tak seronok nak tidur rumah mertua? Ayat tu pelik kan? Yang faham-faham, yang tak faham dah. Jadi menantu mana yang tak seronok tidur rumah mertua kan? Semua seronok. Gelak bang. Tak adalah, bukan semua orang macam tu. Menantu mak abang okey je. Hari-hari tiap minggu balik rumah mak abang. Punya seronok berkumpul lah. Minta maaf kalau tersalah cakap, minta maaf sangat. Okey, balik pada cerita. Jadi dia seronok lah dapat tidur mak mentua dia. Sebabnya Yaya ni dia seronok dengan suasana kampung, terutama di rumah mak mentua dia ni. Bukan rumah sebarang tau, memang rumah yang cantik. Rumah dah macam rumah pusaka, dia kata. Cantik rumahnya, dibuat cantik dengan kayu-kayu, tak ada batu-batu, masih lagi kayu. Siap ada pangkin kat belakang tu. Dia pernah tanya dengan mak mentua dia, kenapa pangkin kat belakang tu tak dirobohkan? Dia kata kenangan. Itu nenek suka duduk situ, dia kata. Dulu nenek suka duduk situ, jadi dia orang tak robohkan pangkin belakang tu. Okeylah, dia kata tak ada masalah. Tapi malam pertama dia duduk rumah tu, dia tidur rumah tu, dia terdengar orang basuh baju dekat pelantar belakang. Pelantar yang terletak belakang rumah. Waktu tu dia pelik. Pukul 1 pagi orang basuh baju. Dia pun pergilah daripada bilik ke bilik, mengira mak, ayah mentua, suami dia, adik-beradik suami dia, semua ada. Siapa yang basuh baju kat belakang rumah? Jadi dia pun rasa macam nak jengah-jengah lah kan. Rasa macam macam tu. Jadi dia pun pergilah kat belakang, duduk selak langsir dapur. Nampak orang tua tengah menyental, tengah basuh baju. Siapa pula orang tua ni? Tak apalah, mungkinlah dia kata mana-mana jin lah, dia kata. Dia tak jangka tu manusia. Dia yakin mana ada orang tua pukul 1 pagi nak nyental baju dekat pangkin, tak adalah kan. Jadi abang nak cakap pangkin, betul kan pangkin? Kalau salah betul kan kalau tempat basuh baju kat belakang. Ke pelantar, ke pangkin. Lebih kurang. Jadi pelantar, bukan pangkin kan, pelantar. Jadi dia kata bila dia nampak orang tua tu, dia yakin orang tua tu bukan manusia. Tapi dia tak tahu orang tua tu siapa. Jadi besok pagi dia beritahu dengan mak mentua dia. Mak, dia kata, malam tadi Yaya nampak orang tua tengah basuh baju dekat pelantar belakang. Gelak pada itu nenek kamu lah, dia kata. Apalah nenek saya pula? Maksudnya nenek kepada suami dia lah. Itu nenek kepada abang kamu, dia kata. Oh, bukan dia meninggal ke? Kata. Itu dia punya belaan. Masa tu Yaya kata dia macam, kenapa mak mentua dia jawab dalam keadaan yang macam tak terkejut dan sangat gembira, happy macam tu. Belaan tu, dia kata. Jadi dia pun macam blur. Petang tu dia tanya dengan suami dia. Dia cerita dengan suami yang dia dengar orang basuh baju. Lepas tu dia selat, dia nampak orang tua. Lepas tu mak mentua dia cakap itu adalah belaan nenek dia. Lepas tu suami dia kata, dia kata, dulu nenek abang power, banyak belaan dia. Jadi nenek abang ni walaupun kudrat dah tak ada, dah tua, umur 80, masih lagi boleh berkebun. Setakat angkat ubi kayu sepapan 2, boleh kurang selabu 2
mikul macam tu, tak ada hal lah dia kata. Sebab mak nenek abang memang membela, memang ini dulu rumah dia duduk sini dulu, dia memang dia bela macam-macam belaan. Jadi belaan-belaan dia tu yang mungkin salah satunya basuh baju. Sebabnya daripada muda sampai ketua memang menjadi kegemaran si nenek abang ni, dia kata, untuk basuh baju tengah malam, mungkin pukul 1, pukul 2. Jadi bila dia meninggal, mungkin belaan-belaan dia tengok, oh itu kegemaran tuan aku, jadi dia pun menyambung kegemaran tuan dia walaupun tuan dia dah ada ke alam barzah. Macam tu lah. Bila dapat penerangan macam tu, bela Yaya. Oh, jadi baru dia faham. Inilah puncanya kenapa suami dia tak kasih, tak kata tak bersedia untuk bawa dia balik kampung. Jadi Yaya cakap tak pernah kena buang ke ataupun nak pagar ke rumah ke, apa buatlah supaya benda tu tak mengacau anak cucu. Lepas tu suami dia cakap, mak mentua dia cakap, benda tu tak kacau pun, biarlah dia nak basuh baju, biarlah nak basuh baju, nak joget-joget pun biarlah kat sana kat belakang. Sebab benda tu, pelantar tu agak jauh daripada rumah. Jadi lantak dia lah, dia kata. Jadi sejak tu Yaya dah mula faham, oh keluarga ni memang ada cerita di sebaliknya lah, cerita yang menakutkan. Dan mengikut kata Yaya, sampai sekarang boleh lagi dengar bunyi orang basuh baju dalam malam-malam tertentu. Dan kalau saya lihat memang nampak orang tua basuh baju, tertonggeng-tonggeng orang tua tu basuh baju. Cumanya itu bukan orang, tapi belaan kepada nenek keluarga ni. Cerita yang ketiga ataupun cerita yang terakhir disampaikan oleh seorang perempuan, namanya Abang letak Ana, nama yang dicadangkan oleh penonton jugalah. Berlaku pada tahun 2004 dekat Alostar, Kedah. Salah satu hotel yang terkenal dekat Alostar. Cerita dia macam ni. Ana pada tahun 2004, dia ni sebenarnya kerja kat Kuala Lumpur dekat Mont Kiara, tapi dia memang selalu berulang alik ke Alostar Kedah sebabnya dia memang akan ada tugasan ke Alostar. Jadi pada suatu hari 2004 ni tiba-tiba dapat email yang dia kena pergi bertugas dekat Alostar selama 1 hari 1 malam. Jadi dengan kata lain, dia duduk kat Alostar tu 1 malam lah. Disebabkan dia ni dah banyak kali ulang alik ke Alostar, macam Alostar dengan dia tu macam hujung isi dengan kuku lah, dia punya rapat dengan Alostar tu. Jadi dia memang akan menginap dekat satu hotel yang terkenal dekat Alostar ni, dan dia siap boleh cakap bilik apa yang dia nak, nombor bilik dia dah sampai hafal. Dengan kata lain, kalau dia sampai dekat hotel tu, saya nak duduk kat tingkat 2 bilik 40, macam tu, dia dah tahu nama bilik. Dan setiap kali datang Alostar, bilik tu juga yang dia pergi duduk. Memang dia selesa sangat bilik tu. Dan begitu juga yang dia harapkan untuk kedatangan dia ke Alostar pada tahun 2004. Tapi apa yang diharapkan tak menjadi langsung. Bila dia sampai dekat hotel tu, penuh. Semua bilik penuh. Rupanya pada waktu tu cuti sekolah. Orang semua balik kampung, balik bercuti, pergi bercuti ke Alostar Kedah waktu tu 2004. Tahun melawat Alostar agaknya pada waktu tu. Itu kalau abang agak je lah. Jadi dia pun macam, alah, bilik yang sepatutnya dia duduk tu dah tak ada dah. Orang lain dah duduk, dah cop dah. Jadi dia tanyalah dengan management dekat situ, dan management tu pun dia kenal. Lepas tu dia tanya dengan abang management ni, abang management ni, abang bos, ada tak bilik kosong? Tu abang tu cakap, ada satu bilik, dan bilik tu menghadap pokok besar yang dekat belakang hotel tu. Lepas tu, tapi bilik tu macam jarang duduk, dia kata. Jadi bila dengar macam tu, perasaan dah berbelah bagi, nak duduk tak, nak duduk tak. Tapi si Ana ni bukanlah orang yang takut sangat. Dia kata, bolehlah bang bos, saya duduk je lah bilik tu, bagilah kunci bilik. Nanti petang nanti saya akan masuk barang. Lepas tu saya tidur bilik tu lah. Lagipun tidurnya 1 malam je kan. Jadi dia pun ambil lah kunci, dia pun pergilah buat tugasan dia, dundang-dundang, dipendekkan cerita. Dan petang tu lebih kurang pukul 6, dia pun baliklah dekat hotel tu. Dia bawa barang-barang dia, bawa naik atas, bawa naik ke bilik hotel. Jadi dekat bilik hotel dia letaklah barang-barang dia. Mula-mula dia rasa macam biasa, tapi lama-lama dia rasa bilik tu macam suram, macam ada sesuatu yang tak kena. Jadi dia cadang, dia mandi-mandi, maghrib nanti dia akan keluar pergi makan. Jadi dia pun lepas maghrib, lepas solat, dia pun keluarlah nak katanya lagi makan. Nak makan pula dekat KFC. Tak tahulah tekak dia pada waktu tu nak sangat makan KFC. Jadi dia pun roger-roger lah waktu dekat KFC tu, dia roger-roger lah kawan-kawan dia yang memang duduk dekat Alostar. Jadi dia pun adalah 2-3 orang kawan dia yang memang ada dekat situ. Dan dia orang pun bercadang lepas makan, dia orang nak ronda-ronda di sekitar Alostar, pergi
pergi pasar malam ke, cari-cari barang ke, Alostar cari makan. Sedap kan? Makan kat Alostar memang sedap-sedap. Nasi ulam. Abang paling suka nasi ulam. Sedap. Sebab dia pelik. Tak ada dekat tempat lain. Jadi malam tu dia pun, Ana dengan kawan-kawan dia tu pun pergilah merayau-rayau. Jadi waktu merayau tu dia dah lupa tentang bilik tu. Yang dia rasa seram pada bilik tu, dia dah lupa dah. Merayau-rayau daripada pukul 8 sampai jejak pukul 11.30 malam. Waktu tu mata Ana dah rabak, dah ngantuk gila dia kata. Jadi dia pun suruhlah kawan dia hantar dia balik dekat hotel tu, dan dia pun naiklah dekat bilik. Waktu dia sampai depan betul kat pintu bilik nak buka tu, dia dah rasa seram tau, sebab belakang dia membelakangi pokok besar, dan dia rasa macam pokok tu ada yang menunggu. Jadi buat bodoh je lah. Jadi waktu dia cuba buka pintu tu, guna kunci macam tak boleh, tiba-tiba dia tercium bau wangi yang datang daripada pokok tu. Kalau abang waktu tu juga abang tidur dalam kereta ataupun cari hotel lain, tak akan mengambil risiko. Tapi Ana kata tidur satu malam je. Kenapa salahnya kan? Dia pun tak adalah takut sangat. Jadi dia pun tercium bau wangi tu daripada pokok tu. Dia punya positive thinkingnya, mungkin ada pengunjung-pengunjung yang duk bersandar-sandar kat pokok tu, kot duk manjat-manjat pokok tu sambil-sambil pakai minyak wangi. Sebab itulah bau wangi tu datang kat bilik aku. Dia punya positif dia tu. Sebenarnya kata Ana waktu tu mata dia dah rabak, dah memang nak terkoyak, nak tidur gila dah. Jadi dia masuk bilik. Patutnya orang tua-tua kata bila balik daripada tengah malam, masuk dalam rumah, kita kena mandi. Dia langgar je pantang tu, mata dah rabak, dia cuma semayang. Lepas semayang, dia tidur kat katil. Dia tak tahan dia punya panggilan bantal dan katil tu melambai-lambai sangat lah. Jadi dia tak mandi, dia cuma tidur. Dia dah menjadi kebiasaan dia, kalau tidur dia akan tutup seluruh badan. Kalau abang jadi suami dia, abang tolak di tepi katil. Takut tiba-tiba bangun bini sebelah kelubung, ujung kaki, ujung kepala, tak ke berdarah-darah. Dah lah member dia memang jenis bukannya berani, apa sapuk bini abang. Jadi siapa yang nak jadi bini abang, jangan buat perangai macam tu. Sebab suami anda bukanlah orang yang berani. Jadi itu selengan je. Jadi itu memang jadi kebiasaan dia, memang selibung daripada kaki sampai kepala. Tidur. Tiba-tiba lebih kurang, dia kata dia tak tahu pukul berapa. Dia kata lebih kurang pukul 1, pukul 2, dia tercium bau wangi. Wangi kuat gila bau tu. Sampaikan menusuk hidung dia sampai dia tak selesa. Kenapa? Dia pelik juga macam mana bau wangi tu boleh tembus selimut. Padahal selimut tu agak tebal. Tapi dia tahan je lah. Dia bau wangi. Tapi bila dah bau wangi tu kuat sangat, dia pun buka lah. Macam ni, turunkan selimut tu. Bila turunkan selimut tu, dia nampak dekat depan dia ada seorang kakak. Kakak tu tak nampak muka, tapi nampak seorang kakak lah pakai baju kurung putih. Kalau korang buat apa? Kalau abang terjun dan lari, ataupun abang hazan kat situ, yang dengan kata lain abang memang tak duduk bilik tu, tapi Ana dia buat tindakan lain. Dia konon-konon macam dia tengah mengeliat nak tidur. Bila dia buka selimut tu, dia paling ke kanan, paling ke kiri. Konon-konon macam dia tengah tidur lah. Dia cuba untuk mengelak daripada bertentang mata dengan budak Allah tu. Tapi dia perasan kakak rockers tu tengah pandang dia. Jadi dalam hati dia kukmat dia baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berzikir. Tapi makin kuat dia berzikir, makin kuat bau wangi itu menusuk hidung. Jadi dia palinglah olok-olok macam paling belah kanan pula. Sambil-sambil tu dia menjeling-jeling, buka mata kecil-kecil tengok. Kakak tu ada lagi kat ujung katil duk berdiri. Allahu Akbar. Kenapalah dia buat perangai macam tu? Duk berdiri kat ujung katil. Waktu tu dia dah berpeluh. Dia kata memang habislah. Anak kata dia tak tahu nak buat apa. Jadi waktu tu dia tak tahu, dia cuma tambahkan zikir, baca ayatul kursi. Dia baca bersungguh-sungguh, baca 3 kul, dia kata baca, dan bau wangi tu makin hari makin hilang, makin lama hilang. Bila dah tak ada bau wangi tu, dia buka mata, dah tak ada kakak rockers tu. Lupa abang nak cerita, kejadian ni berlaku dalam bilik yang gelap. Sebab Ana ni memang suka tidur bilik gelap. Jadi walaupun ada cahaya sikit daripada bilik air, bolehlah nampak kakak tu tengah berdiri. Jadi bila kakak tu hilang, cepat-cepat dia buka lampu, tidur dalam keadaan terang, sambil buka laptop, pasang ruqyah. Memang itu memang tindakan yang cerdik yang tu.
Jadi dia pun barulah dia dapat tidur. Besok pagi dia serang manager tu. Abang manager, malam tadi saya kena dengki dengan makcik rockers, kakak rockers tahu. Tergelak-gelak abang tu. Sebenarnya abang tu cakap memang bilik tu dah banyak kali orang jumpa, tapi dia tak kacau. Dia setakat datang-datang tengok-tengok, jenguk-jenguk dengan dia tengok siapa yang tidur di bilik tu. Dan kebanyakan pekerja hotel tu cakap bilik tu memang bilik dia, bilik makhluk tu. Jadi dia bila makhluk tu tengok ada makhluk lain, tak mandi pula tu tengah tidur atas katil, dia pun macam, kenapa lah aku tak mandi, pergilah mandi dulu. Agaknya lah dia pandang macam tu. Jadi apa abang terkelu lidah. Ana pun marah lah dekat manager tu, lain kali jangan buat macam ni lah. Tapi sejak daripada tu manager tu dah tahu bila Ana datang memang akan booking awal-awal dan tak akan main sergah-sergah halam macam tu je. Dia siap-siap booking awal-awal dan dia tak dapat bilik tu lagi sampailah dia habis kerja dekat company tu. Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis tentang 3 cerita yang abang sampaikan. Ada juga kebaikan daripada 3-3 cerita ni, iaitu ke mana pun kita pergi sebagai umat Islam, jangan lepas daripada bibir ni selawat Nabi. Yalah, sebab sekali kita selawat 10 kali Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama selawat dengan kita. Itulah yang diberitahu oleh ceramah agama yang abang tengok dekat YouTube. Jadi kita sama-sama lah ringan-ringan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, ringan-ringan je lah sebut. Cumanya supaya untuk ke pertahanan dalam. Kadang-kadang ialah kita ni bukan alim sangat kan. Jadi nak sembahyang tahajud pun susah. Kalau abang lah sembahyang tahajud pun susah. Itulah amalan yang boleh kita buat ringan-ringan. Okey, terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Terima kasih juga yang dah membeli t-shirt yang abang jual, dan terima kasih dah membeli sambal yang abang jual. Alhamdulillah, keadaan kawan abang dah semakin pulih daripada penyakit dia lah, iaitu yang cipta sambal lara tu. Alhamdulillah, terima kasih sangat-sangat. Dan abang memang sentiasa ingatkan pada diri abang, hasil jualan abang yang t-shirt bukan sambal, sebab sambal tu kan orang punya kan. Jadi hasil jualan t-shirt nanti abang kumpul-kumpul untuk abang hadiahkan kepada masyarakat yang memerlukan. Hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat Hari Raya Aidilfitri.